Halo demi Xiaomi dan selamat datang kepada satu lagi video review kita. Dan untuk video kali ini kita akan review earpump TWS 12 ANC dari SONICGEAR. Sila tonton. Sudah agak lama aku tak review earphone. Video aku yang terakhir adalah earpump TWS 1 dan juga TWS 2, yang mana kedua-duanya adalah wireless in-ear earphone dan juga wireless earbud. Dan kali ini adalah adiknya. Jadi apa yang dia buat adalah ambil TWS 1 dan TWS 2 digabungkan, lalu dimasukkan juga teknologi ANC ke dalamnya, dan hasillah SONICGEAR earpump TWS 12 ANC 12. Kalau korang ingat, ANC adalah akronim, iaitu singkatan untuk Active Noise Cancelling. Active Noise Cancelling yang mana ada satu alat dalam earphone korang atau headphone yang akan scan bunyi ambient korang, iaitu bunyi sekeliling korang. Kemudian dia akan keluarkan satu lagi bunyi pada frekuensi yang lebih kurang untuk lawan bunyi ambient tu. Bila dia keluarkan, dia akan hilangkan bunyi persekitaran korang, menjadikan korang punya persekitaran lebih sunyi, senyap. Sebelum ini teknologi ANC dilengkapi di dalam headphone, tapi kali ini dia dah berjaya kecilkan dia sampai dah boleh masuk ke dalam earphone, in-ear earphone lagi, wireless. Jom kita tengok. Keseluruhan kotak bungkusan compact, kemas, simple dan dilengkapi dengan penutup bermagnet. Isi kandungannya terdapat dua wireless earbud, satu casing, satu kabel USB-C, dua pasang pengganti silikon ear tip dengan dua saiz yang berlainan dan juga manual pengguna. Spesifikasi SONICGEAR earpump TWS 12 ANC ini ialah ianya dilengkapi dengan driver besar 13mm, impedans sebanyak 32 ohm dengan lebih kurang 15%, frekuensi respons sebanyak 20Hz hingga ke 20kHz dengan maksimum outputnya 5mW. Ianya dilengkapi dengan Bluetooth 5.0 yang boleh berjarak berjauhan sehingga ke 10 meter. Manakala baterinya dilengkapi dengan lithium ion 3.7V dengan charge inputnya iaitu USB-C, dan masa charge-nya selama 1 jam untuk earbud dan 2 jam untuk casingnya. Dari segi bahan binaannya agak premium, plastik yang premium, nampak begitu kemas dan solid. Design minimalistik, aku suka. Warna hitam untuk earbud dan hitam serta lining kelabu untuk casing, nampak premium, nice. Dari segi keselesaan agak mengejutkan sebab selalunya memang aku tak tahan kalau jenis earbud atau in-ear untuk pakai jangka masa yang lama. Kali ini selesa. Aku tak ada masalah untuk pakai ini untuk jangka masa yang lama ataupun sederhana. Dan kalau aku tak suka dengan saiz yang ada ini, aku boleh je ambil dan tukar dengan silikon pengganti ini sampailah rasa sedap kat telinga. Dan silikon tip ini juga bertindak sebagai passive isolation. Dia akan blok bunyi persekitaran bila earbud ini disumbat ke dalam telinga kita. Seterusnya dari segi prestasinya, dari segi performance dia. Sebelum kita masuk kepada audio, kita tengok dulu kepada ketahanan bateri. Ianya dikatakan menggunakan bateri lithium ion 3.7V dan juga charge input USB-C. USB-C, good. Why? Sebab USB-C bukan saya boleh deliver data dengan lebih pantas, tapi juga power dengan lebih banyak dan laju. Dan ini hanya makan masa selama 1 jam untuk charge earbudnya dan juga 2 jam casingnya penuh. Dan kebolehan playbacknya itu untuk main berterusan pada 50% volume, 50%. Kalau 100% dia akan berkurang lagi, kan? Tapi pada 50% adalah 6.5 atau 6 jam setengah. Dan juga bateri casingnya boleh bertahan selama 22 jam. Tapi bila di-onkan mode ANC-nya, dia berkurangan sedikit, iaitu sebanyak 5.5 jam pada 50% volumenya dan juga 26 jam untuk bateri case-nya. So boleh lebih daripada sehari. Dari segi Bluetooth-nya ianya menggunakan 5.0. Jadi memang agak bagus, kan? Korang boleh ke sana ke sini saja, tinggalkan korang punya headphone korang ataupun laptop korang dan pergilah pusing sekeliling rumah ke apa, kan? Di balik dinding pun masih lagi boleh dengar dengan jelas. Connection stabil. Seterusnya, feature atau ciri keistimewaan yang telah ditunggu, iaitu mode ANC. Bila nak on mode ANC ni, kena tap atau letak jari dekat earbud korang selama 3 saat dan earphone korang akan berbunyi. Dia ada 2 mode. Yang pertamanya adalah transparent. Yang ini bagi aku bijak. Mode transparent ni dia boost bunyi keliling korang supaya korang sedar keliling korang kalau korang berada di luar, kan. Jadi tak adalah macam tersumbat dan kau tak sedar apa yang berlaku, kau tak sedar. Ada orang datang nak
langgar korang ke, nak sapa korang ke, ataupun kereta lalu ke apa ke kan, dia akan bagi korang sedar bunyi keliling korang itu. Jadi korang tak akan lambai lintas jalan ataupun langgar orang lain tanpa sedar. Dan mod keduanya, bila korang tekan lagi sekali selama 3 saat, dia akan keluarlah mod ANC. Pada mulanya aku sebenarnya agak skeptikal. Memang aku skeptikal untuk cuba earbud ni kan. Sebabnya bagi aku, in-ear earphone ni bagi aku dah cukup dari segi noise cancelling dah cukup, dari segi passive cancelling, sebab dia memang betul-betul sumbat masuk ke dalam telinga korang kan. Tak mengubah apa pun bagi aku ANC ni, macam gimmick saja. Lepas tu aku pakai, kemudian aku on kan, aku terdiam, aku macam okay, ini menarik. ANC ni berfungsi dengan jelas, walaupun bukanlah 100% sampai aku tak boleh dengar, aku petik sendiri jari aku kan, tapi bunyi persekitaran aku, bunyi keliling aku hilang. Aku macam wow. Bila kau nak fokus ke sesuatu kan, atau study atau kerja, atau kau nak semayang pun kan, onkan ANC, keliling kau jadi sunyi. Nice. Dari segi bunyi yang dihasilkan, warm, bunyi bass yang lebih ke depan berbanding dengan bunyi lain, tapi tak sampai tenggelamkan suara atau mid dengan high dia. Bunyi suara very clean and clear. Aku suka. Soundstage dia nice. Dapat dengar mana-mana lagu yang ada main dengan positioning setengah bunyi. Jadi earpump TWS 12 ni sesuai untuk movie, lagu dan juga gaming. Cuma ada setengah game aku perasan ada lag bunyi dia. Satu je perkara yang aku tak suka pasal SONICGEAR EARPUMP TWS 12 ANC ni, volume control tak ada. Rasanya sebabnya dia digantikan volume control tu dengan mode ANC kan. Jadi kalau nak kau volume, korang kena tukar dia kat headphone atau laptop ataupun apa sajalah alat audio kamu yang korang pakai. Akhir kata dari aku, SONICGEAR EARPUMP TWS 12 ANC ini dari pandang aku ianya sebuah in-ear wireless earphone dengan feature ANC versi budget ataupun beginner ataupun starter. Boleh cuba kalau nak merasa macam mana rasanya bila ANC diaktifkan. Untuk yang berminat boleh dapatkan SONICGEAR EARPUMP TWS 12 ANC ini bermula dari harga 129 di link di bawah ini. Tak silap aku masa 88 offer Shopee 88 ada sehingga bawah 100. Kalau korang terlepas ni tak apalah, tunggulah, mungkin lagi akan datang kan, sebab kita ya ada 88, ada 99, ada 10-10 kat Shopee, kat Lazada kan. So don't worry kan. Tapi kalau kau boleh dapatkan bawah 100 tu, bagi aku rasa macam untuk earphone in-ear budget ni dengan feature ANC ni memang berbaloi. Sekian sampai di sini sahaja. Aku rasa hari tu aku sebut kan, video lepas raya hari tu ada giveaway kan. Alah, apa susah korang pergi link kat bawah ni kan. Tu bawah tu. Jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Sila share, subscribe, komen dan like. Tadi macam Fahmi. Calo dan jaga diri.